Nampak? Apa maksudnya kita jadikan sebagai constant? Jelas? Jelas. Okay. Dan sekiranya ada from A to B, so we just need to sama je, so kita akan gantikan je lah nilai. Contohnya for this case, let's say now we want to integrate from 0 to 2 to x plus y dy. So kita akan dapat 2xy plus y square over 2 to 0. Tetapi sekarang y kan, so kita cuma gantikan nilai 2 ke dalam y. X, so kita akan dapat the value in terms of x. Awak tak akan dapat nombor sebab kita ada x tu kan. Sebab x tu sekarang dah jadi constant. Jelas? Okay, so kita cuba tengok example 5.1. Okay, macam mana? Simple je kan. So yang ni akan terus dapat sekarang respect to dy, so kita akan dapat 3y minus xy minus y square over 2. Okay, good. 1, 0. And then kita gantikan nilai y 1 ke dalam y sahaja. Tapi kalau kita integrate respect to dx, okay, sekarang y we treat as a constant. So kita akan dapat 3x x minus x square over 2 minus xy minus xy boleh, yx pun boleh. Either one lah. Nampak? Okay, and then that's why lah kita akan dapat yang ni lah kan. So next you gantikan nilai y 1, okay. Kemudian kita dapat yang ni. Bila y kosong kita akan dapat yang ni. So you solve it. Perhatikan kita masih lagi dapat jawapan dalam sebutan x. Sebab x sekarang adalah constant. So we can substitute any number lah terhadap x. Dan kalau untuk y pun sama. So saya harap yang ni pun ada soalan lagi tak? Jelaskan, saya rasa yang ni jelas. Ini tak ada masalah. Cumanya saya tengok pelajar ramai lagi yang tak submit exercise. Okay, kemudian setelah awak selesaikan. Oh, sebelum exercise ada yang ni dulu. This definition is very important. Apa definition ni kata? Okay, if fx is continuous in rectangular region. So, kita sekarang macam ni. Katakan yang ni A, B, C, D. This is R. Okay. So, kalau fx, apa yang kita buat adalah kita kena selesaikan this inner dahulu. Di bahagian dalam dahulu. Selesaikan x. So, we treat y as a constant. And then dapat yang ni baru kita differentiate respect to y. Tapi sekiranya dy dx, okay. So, we solve this inside first and then baru last kali baru integrate respect to x. Okay, the integration in the square bracket should be done first. Usually the square bracket is not shown. Kita tak tulislah dalam soalan. Dan okay. Kita cuba terus tengok contoh. Okay, kalau kita tengok contoh yang pertama. So kita selesaikan yang ni dululah. Kan? So awak akan dapat 2, 1. Sekarang kita integrate respect to y. So 3x square y. What? Plus y square over 2. 2xy square over 2. 1 negatif 1 dx. Nampak? Okay, so that's why lah kita akan dapat ini. So kemudian kita gantikan. Gantikan y dengan 1. So kita akan dapat this thing. Gantikan y dengan negatif 1. So kita akan dapat yang ni. When we solve this,
perhatikan akhir sekali kita akan dapat 6x kuasa 2 sahaja. So next kita selesaikan, okay, integrate x square, kita akan dapat x kuasa 2x kuasa 3. Kemudian kita gantikan, yang ni dia dah skip dah ni. So 2 kuasa 3 tolak 2 kuasa, sorry, 1 kuasa 3. So that's why kita akan dapat 14. Boleh? Boleh. Boleh. If you have question, you can ask in the chatting room. Okay. So yang ni saya pun tak ada masalah juga. Hopefully lah memang betul-betul tak ada masalah kan. Kita cuba tengok yang ni. Yang ni pun hopefully tak ada masalah juga. Apa akan jadi bila ada x square x. So, okay. Pertama sekali, when we integrate, awak akan dapat 13y square. Okay, 30 Y square over y 2. square over 2 x square dx. And then 1 0 15 y square x square dx. So masukkan je lah nilai x kuasa 2 kan, y kita adalah y kuasa 2, so akan jadi x kuasa 2. Betul lah? 15 X power of 4. x power 4 dx. Okay dah. And then kita integrate lah. Okay, integrate 15x power 2 15 minus 15s power of 5 over 5. over 5 1 0. Okay, so that's why lah dari sini dia ringkaskan akan dapat macam ni. So next kita gantikan je lah 1 kuasa 3 tolak 3 0 kuasa 5. Suppose you should get 2. Kan? Okay. And then saya suruh awak selesaikan exercise 5.1. Ramai lagi yang tak hantar ni. Tapi memang saya buat di YouTube dia pun baru 26 orang. Mana yang lain? Ramai lagi yang tak hantar. Yang belum hantar, ramai ni. Tengok siapa yang tak hantar lagi. Ramai. Kenapa? Yang ni awak tak hantar kenapa? Saya rasa tak ada sebab kan tak boleh buat. Jadi saya nak cuba sekarang ke? Lepas ni saya nak awak selesaikan. So next week baru saya akan bincangkan exercise 5.1. Boleh? Boleh. Okay. Kemudian kita teruskan Fubini theorem in Cartesian coordinate. Apa ni Fubini? Jangan risau dekat Fubini ni. This is very simple sebenarnya. Sangat-sangat simple. And I very love this topic sebenarnya. Okay, apa kata Fubini? Sekiranya fx1 is continuous on a rectangular region. Apa dia maksud continuous? Maksudnya continuous, apa dia maksud continuous? Maksudnya tak ada lubang. Kalau kita lukis, dia straight je kan? We don't need to leave our pen. Okay, it's straight like this. Okay, so if it is fxy continuous on rectangular, okay, sekiranya fxy dA, so dia kata apa? Dia tak ada kata apa pun. Dia kata if you change, sekiranya kita tukar. Untuk yang pertama ni, we integrate respect to x first and then dy. But for the second one, we integrate y respect to y first and then baru you integrate respect to x. Okay, so untuk case yang ni maksudnya bukan luas. Sekarang kita cari volume. Volumenya adalah sama je. So the order of either awak buat x dulu ataupun awak buat y dulu,
masih lagi dapat jawapan yang sama. Nampak? Nampak. So dia kata that double integral of continuous function or rectangular can be calculated as an iterated integral, either order of integration. So order dia tak kisah. You can choose you want to integrate respect to x first, or you can choose either to integrate respect to y first. It is up to you. At the end, you still get the same answer. Or we can say that the same volume lah, volume kan. Daripada yang ni sebenarnya kita cari volume kan. Bila kita integrate ni kan. Integrate ni, kita akan dapat area kat sini. So disebabkan dia SY, when we do integration, actually we find this volume. So nampak tak konsep daripada XY, now we iterate to X, Y and Z. Okay. Okay, kita cuba tengok contoh yang pertama. Kira X, Y untuk for this region. Okay, that's why soalan dia akan bagi macam ni je. So you can choose lah. Let's say if you so untuk kita set up, katakan macam ni kan. Katakan kita nak kira untuk A dx dy dahulu. Yang ni dx dy dah ada dalam contoh, tak nak. Katakan saya nak awak cuba dA sebagai, sebab kenapa dA? Kat sini kan. Ni. dA is dx dy or dy dx. So yang ni memang soalan akan bagi. Yang ni soalan yang akan bagi. Okay. So dA, you can decide either you want to dx dy or dy dx. Okay, so so dA we have either dx dy or dy dx. Let's say if you want to set up from dx dy dulu. So kalau dx dy, dia yang ni je lah kan. Tutup dulu, kejap saya tutup dulu. Okay. Saya tutup dulu. Okay, jadi bila kita nak set up, katakan dA kita adalah dx dy. Disebabkan x dahulu, dah hilang dah cover ni. Okay, disebabkan x dahulu. So untuk x kita adalah, jadi kita ambil kat sini pun untuk x lah. X kita antara yang ni kan. So x dahulu. So x kosong 1. Okay. X square plus y square dx. Doctor, is x plus y square only, not x square. Okay, yes. Itu. X plus y square 10 dx. And then untuk dy barulah awak set up yang kedua dy supaya you tak confuse. Negatif 1, 2. Yang ni untuk case kita ambil dA sebagai dx dy. Boleh? Kemudian sekiranya dA kita adalah dy dx. Dekat skrin ni dia lambat sikit. Saya dah habis tulis. Okay, jadi bila dy dx, so awak pun tulislah untuk y dahulu. Negatif 1, 2, x plus y square dy.
Kemudian baru awak masukkan untuk dx. Dx kita adalah 0, -1, dx. Total is 10, not -10 for x value. Tajamlah mata awak ni. Bagus-bagus. That's why bila saya buat video, bila saya tengok balik, saya kata ada. So saya kena ulang balik. Banyak kali ulang saya kata tak apalah. Macam ni lagi senang. Boleh? So, sekiranya awak cari volume for this one and volume, let's say this is volume 1, volume 2, you still get the same answer. Volume 1 is equal to volume 2. Okay. So cara nak selesaikan sama je lah. So daripada sini, we integrate respect to x, jadi awak akan dapat x square over 2 plus. Okay, sekarang y ni is constant. So kita akan tambah x je lah. And then you substitute 0 and 1. Okay. So bila substitute sepatutnya akan dapat 2 -1. 1 kuasa 2 per 2 tambah y kuasa 2 darab 1 dy. Sebab yang selebihnya adalah kosong kan. So that's why kita akan dapat yang ni. Okay. And then from this step baru kita integrate respect to y. So awak akan dapat y over 2 plus y cube over 3. So akan dapat next. Gantikan je lah. Okay, the next step, 2 over 2 plus 2 minus -1 over 2 plus -1 cube over 3. So, you solve this, hopefully you can get the answer 9 over 2. Boleh? Dan kalau awak selesaikan yang ni pun, you still get the same volume which is 9 over 2. But I left this as your homework. Okay, cuba selesaikan. And then please, okay, ada masa kejap lagi selesaikan and then submit to the Padlet pun boleh. Nanti saya nak tengok cara pengiraan awak. Okay, kemudian kita cuba tengok the second example. Find. Bila dia tak kata macam ni, so it's up to you to set. Let's say lah, kita gunakan dA, dx, dy. So awak masukkan dulu. Apa yang saya tulis ni, kejap. Dx, dy. So kalau x dahulu, so kita ambil x. X kita adalah 0,2. Okay, fx kita 3 tolak x tolak y. Dx. And then baru awak masukkan untuk y. Y kita adalah 0,1 dy. Boleh ke kalau saya nak cari dA? Dy dx? Boleh. So untuk dy dx, you start with y first. So 0,1 3 tolak x tolak y dy. And then barulah awak kira untuk x 0,2 dx. Tapi untuk soalan ni dia guna dy dx dahulu. Okay, so dy dx when we integrate this respect to y, kita akan dapat 3y. Integrate x akan dapat xy, integrate y akan dapat y square over 2. And then gantikan y dengan 1. Okay, so 1, so kita akan dapat 5 per 2 tolak x. So from here, okay, if you integrate, you akan dapat 5x over 2. So, yang ni lah. Okay, note that we evaluate the first integral respect to y dahulu. Dan treat x as constant. Jadi sebagai latihan ni pun, okay, ada juga latihan saya nak awak cuba selesaikan yang ni. And then please submit the answer to the Padlet.
Okay. Sama juga untuk example yang ni pun sama. Okay. Jadi sekarang dia bagi 6x tambah 2. So you boleh choose lah. Katakan di A you guna dx dy. So kalau x dahulu, x kita yang ni kan. 2 kosong 6x square plus 4xy dx. Kemudian baru awak masukkan y. Y kita adalah from 1 to 4 dy. Okay, so sama dengan yang ni kan. Sekiranya you choose dA as dy dx, so awak akan dapat dy dahulu, y kita yang ni. 4y plus 4xy dy. Okay, so kita tambah lagi satu, 0 to dx. Boleh, saya rasa saya tak perlu pun nak go, okay tak apa, saya go through jugalah. Okay, so bila kita integrate respect to dx, okay, 6x kuasa 2 akan jadi 6x cube over 2. So bila kita cancel, kita akan dapat 2 je lah, 2x kuasa 3. Integrate 4xy cube respect to x. So kita akan dapat 4x square over 2. That's why cancel akan dapat this term. Okay, next apa dia? Next kita kena gantikan x dengan 2 dan x dengan kosong. So bila gantikan dengan 2, this term akan dapat 16 and then this term akan dapat 8y cube. Okay. Kemudian next buat apa? Next kita integrate lah. Respect to y pula. When integrate respect to y, so akan dapat 16y plus 2y power 4. Kemudian, yang ni selalu sikit. 16, 4 plus 2, 4 minus 16, 1 plus 2, 1. So tekan calculator, suppose you should get 558. Sama juga as a homework, kalau awak tak buat homework ni awak tak tahu. So as a homework, make sure carilah. Selesaikan soalan yang ni. Sama juga yang dah selesaikan boleh upload your answer to the Padlet. Okay, make sure you get the same volume which is 558. Kemudian ada exercise 5.2. Sebab awak tak submit lagi, jadi saya tak tahu macam mana untuk awak selesaikan. Okay, so sekarang you rasa boleh buat tak exercise 5.2? Boleh kot, insyaAllah. InsyaAllah. Risau saya ni, berapa hari lagi nak final? Laju sangat ke saya ajar? Betul lah. Kalau ajar macam ni memang akan laju awak senyap je kan. Saya tak nampak muka apa. Saya cakap je seorang-seorang. Okay. So I left nanti saya buat asal lah untuk awak submit exercise 5.1 tu satu tempat lain, 5.2 satu tempat lain. Okay, kemudian yang ni Fubini theorem. Sekiranya untuk kes yang tadi, kalau awak perhatikan, ia adalah untuk kes di mana segi empat macam ni kan, AB kita, AB macam ni. Macam mana pula sekiranya untuk kes our region bukan lagi segi empat. Macam ni.
Jadi kita kena tengok lah. Okay, so awak kena tengok. Untuk kes yang pertama ni, for the first case, sekiranya in terms of Px and Qx. So bila y diberikan dalam polinomial Px and Qx, jadi you need to start the integration using dy dahulu. Nampak? Sebabkan dia dalam sebutan y kan? Okay, bila selesaikan dy, baru you boleh selesaikan untuk dx. This is the difference. Berbeza dengan rectangular sebelum ni, dia tak kisah awak nak buat dx dulu ke nak buat dy dulu, tak kisah. Tapi untuk case di mana bukan segi empat macam ni, you kena tengok polinomial mana yang dia bagi. So kalau dia y, okay, so y, in terms of y, so you need to differentiate respect to y dahulu. If the polynomial is given in terms of x, ataupun dalam y punya boleh ubah, so you kena selesaikan x dahulu. Can you see the difference between these two, type 1 and type 2? Nampak kan? So kat sini Yes. kita boleh nampak C dengan D, dia bagi C dengan D. Okay, dan D paksi Y. So Y you kena buat akhir sekali. Kat sini dia bagi nilai A dan B pada paksi X. So X yang you kena solve pada akhir sekali. The letter 1. Okay. Kita cuba tengok contoh 5.6. Kalau awak tengok kat sini, nilai yang dia bagi adalah X ni nombor. Tapi Y yang dalam bentuk polinomial kan. So this is give the clue that for dA, you need to use dx dy atau dy dx. dy dx atau dx dy. 1 or 2. One. One. Y kan? Disebabkan Y in polynomial, so you need to use the second one. Balik. Ya Allah. Tengok sini kan? So dia dalam type mana? Type 1 ataupun type 2? Type 1. Type 1. Type 1 kan? Type 1 di mana kita mula dengan Y dahulu. So kat sini Y in polynomial, so you need to use, yang ni nak potong, the first choice. So untuk setup, disebabkan Y dahulu, so you letak Y dululah. Y kita adalah X EX. X plus Y dy. And then barulah yang kedua 0, 2 dx. That's why you get this one. Boleh nampak tak cara saya set up the integration? Jelas. Jelas Okay. Dan kalau untuk yang kedua, untuk the second question, sekarang X kita in terms of cost and number 2. So this is yang linear kan. Jadi disebabkan X yang dalam bentuk polinomial, so we kena mula dengan X dululah. Sorry. 2 cos Y X plus Y D apa? dx atau dy ni? dx.
Sebab kita ambil yang ni dulu kan. So dia dx. Yang tu je supaya awak tak tertukar. Sebab kita ambil yang polinomial dulu, so awak tengah ambil yang ni. Okay, kemudian baru the second one, 0 to pi over 2 dy. Okay, have you clear how to set up the integration? Okay, so kalau dah clear, cara untuk solve tu sama je lah. Okay, so kita first integrate respect to y. So awak akan dapat xy integrate y square over 2. Okay, and then next apa yang kita buat adalah kita kena ganti y dengan, gantikan y dengan x dan y dengan x. Kat sini dia dah lakar satu ni solution kan. Sepatutnya akan ada x ex plus e 2x over 2 minus xx, so kita akan dapat x square plus xy square over 2. Mana boleh ada y? Salah. Sepatutnya bila gantikan, sekejap, kenapa dia tiba-tiba kaki saya krem ni? Aduh. Sekejap, saya kena bangun dulu. Okey. Gantikan dah dapat x kuasa 2 tambah gantikan y dengan x, so x kuasa 2 per 2 d tinggal lagi d